Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Ramadan Al-Karim dari kami di Kementerian Keuangan So how are you? Bagaimana puasa setakat ini? Saya harap semuanya ok Saya doakan saudara-saudari di rumah sihat walafiat Dan bagi yang bertugas khasnya mereka di barisan hadapan atau frontliners Kami doakan saudara-saudari semua selamat dalam menjalankan tugas Alhamdulillah kita dapat bersama sekali lagi dalam briefing mingguan tentang pelaksanaan package prihatin. Pada minggu ini kita akan memulakan fasa keempat PKP. Ini adalah satu tahap yang penting dalam usaha menangani COVID-19. Teruskan memberi sokongan moral kepada satu sama lain. Jangan lupa untuk membuat panggilan kepada ibu bapa dan mereka yang tersayang. It is also vital that we provide support to those around us for their mental well-being in these unprecedented times. Saudara dan saudari yang dihormati, seperti mana pada minggu-minggu sebelum ini, izinkan saya terus berkongsi beberapa perkembangan terkini status pelaksanaan package prihatin. Pertama, bantuan prihatin nasional BPN. Sehingga 26 April lebih 3.26 juta pemohon uh, baru dan juga rayuan telah diterima. Uh, daripada jumlah ini sebanyak 2.96 juta merupakan permohonan baru dan 305,000 adalah rayuan. Uh, proses ini akan tutup pada hari Khamis, uh, 30 April ini dan pengumuman pembayaran pula akan dibuat pada minggu depan selepas proses semakan selesai. Uh, bagi pembayaran fasa pertama BPN sebanyak 7.74 juta penerima telah menerima bayaran BPN berjumlah 5.47 bilion ringgit dan proses pembayaran tunai bagi mereka yang tiada akaun bank telah bermula sejak 17 April 2020 dan berjalan lancar dengan lebih 157,000 menerima bayaran secara tunai di cawangan-cawangan bank simpanan nasional seluruh negara. Dengan sukacitanya, saya ingin berkongsi bahawa pembayaran fasa kedua untuk kesemua penerima BPN golongan B40 dan M40 sama ada isi rumah ataupun individu bujang akan dibuat mulai 4 Mei 2020. Perkara kedua adalah berkenaan geran khas prihatin. Ini untuk perniagaan mikro permohonan untuk grant khas ini akan dibuka mulai hari Jumaat ini iaitu 1 hari bulan Mei 2020. Proses permohonan akan diselaraskan dan diumumkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia atau LHDN dalam masa yang terdekat. Perkara ketiga adalah berkaitan program subsidi upah. Sehingga 26 April, permohonan subsidi upah yang diluluskan telah meningkat daripada 159,000 majikan yang melibatkan 1 juta pekerjaan kepada 190,000 majikan yang melibatkan 1.5 juta pekerja. Bantuan ini melibatkan peruntukan 1.35 bilion ringgit iaitu peningkatan daripada 1.2 bilion ringgit pada minggu lepas. Keempat, ialah berkenaan dana pinjaman mudah PKS di mana 6.3 bilion ringgit diperuntukkan. Sehingga 26 April sebanyak 4.5 bilion ringgit telah diluluskan untuk 8500 PKS. Ini adalah peningkatan daripada 2.7 bilion ringgit untuk 5000 PKS berbanding dengan minggu lalu. Kelima, ini berkenaan program bantuan majikan COVID-19 ataupun e-CAP yang diuruskan oleh KWSP. Jadi bermula 23 April 2020, KWSP telah melancarkan e-CAP. Ini bertujuan untuk membantu PKS yang layak dalam menguruskan aliran tunai bulanan perniagaan. Selain itu, e-CAP juga dihasratkan dapat membantu majikan untuk terus kekal beroperasi serta mengekalkan tenaga kerja mereka. Program ini membolehkan majikan yang mempunyai sehingga 200 pekerja untuk memohon penangguhan dan penstrukturan bayaran caruman share majikan untuk caruman bulan April, Mei dan Jun 2020 iaitu pada bulan Mac, April dan Mei 2020. Bagi PKS yang mempunyai lebih 200 pekerja sekiranya mereka perlukan penyelesaian yang berlainan dari apa yang ditawarkan melalui program e-CAP, mereka juga boleh menghubungi KWSP untuk perdimbangan. Dengan syarikat dengan syarat ya, dengan syarat PKS mempunyai rekod pembayaran caruman yang baik sebelum bermulanya wabak COVID-19. Suka saya maklumkan bantuan khas kewangan yang sebanyak RM500 untuk 2.5 juta penjawat awam dan pesara termasuk veteran angkatan tentera tidak berpencen ini telah dibuat pada 20 April yang lalu. Bagi golongan pelajar IPT pula, syukur Alhamdulillah mulai 27 April 2020 iaitu semalam, kita telah pun mula menghulurkan bantuan RM200 secara one-off. Bantuan ini memanfaatkan seramai 1.5 juta pelajar IPT sekitar negara. Untuk kategori perniagaan pula mulai Jumaat 1 hari bulan Mei ini permohonan untuk jaminan pinjaman dana jamin akan mula dibuka. Saudara dan saudari yang dihormati, seperti yang kita, kita sering perkatakan, usaha memerangi wabak COVID-19 dan memelihara negara adalah tanggungjawab bersama. Melibatkan semua pihak kerajaan maupun swasta. Jadi lari dalam laporan minggu ini, saya ingin berkongsi mengenai langkah-langkah tanggungjawab sosial korporat yang telah diambil oleh pihak swasta. Pertamanya, di bawah GLC dan GLIC, Disaster Response Network ataupun GDRN. Ini sebanyak 95, eh, sebanyak 95.4 juta ringgit telah dikumpulkan di atas ehsan syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan serta beberapa syarikat-syarikat swasta. Dari jumlah ini sebanyak 79 juta ringgit telah disumbangkan kepada Kementerian Kesihatan melalui pembelian pelbagai peralatan kesihatan dan makmal. Ini termasuk 138 ventilator, 50,000 pelindung muka, 69,000 sarungan tangan dan lebih 1,700 kelengkapan pelindungan pelindung diri ataupun PPE ya, di Personal Protective Equipment. So terima kasih saya ucapkan kepada semua syarikat berkaitan kerajaan yang telah menyumbang kepada tabung khas ini. Kedua, Kementerian Kewangan bekerjasama rapat dengan Yayasan Hasanah untuk memberi sokongan kepada pihak NGO yang telah terkesan oleh PKP. Sokongan ini diberi untuk memastikan pihak NGO dapat meneruskan usaha murni mereka dalam menjaga kebajikan rakyat di bawah penjagaan mereka. Pada 14 hari bulan April, Kementerian Kewangan bersama-sama dengan Yayasan Hasanah juga telah melancarkan Geran Has Hasanah 2020 bagi menyokong program-program sosial yang meningkatkan kualiti hidup serta memulihkan ekonomi kumpulan sasaran. Ini termasuklah komuniti B40, komuniti uh, mudah terjejas, terjejas ataupun di uh, vulnerable sector. Golongan pelarian, orang asal, warga emas, gelandangan, kanak-kanak yang berisiko, wanita, belia dan orang kelainan upaya dari seluruh Malaysia. Uh, program sosial yang layak menerima geran ini boleh dilaksanakan sehingga bulan April 2021 iaitu semasa dan juga selepas PKP. Secara amnya, ukuran dana maksimum untuk sebarang projek atau program sosial adalah sehingga 250,000 ringgit. Sukacita saya berkongsi bahawa setakat ini lebih 100 permohonan telah diterima dan dana akan dipertimbangkan kepada NGO yang layak. Bagi NGO yang belum lagi memohon, silalah kemukakan permohonan anda sebelum 15 Oktober. 2020. Ketiga, pada pertengahan April, peruntukan sebanyak 25 juta ringgit telah disalurkan kepada Kementerian Pembangunan Wanita, Komuniti dan Masyarakat ataupun KW KPW, KM. Ini sebagai langkah kerajaan untuk bekerjasama dengan NGO dan usahawan sosial untuk membantu golongan yang mudah terjejas. Ini golongan vulnerable group ini. Ini termasuk kanak-kanak dan warga emas di rumah pelindungan, OKU, golongan gelandangan dan juga orang asal. Peruntukan ini akan digunakan untuk penyaluran bantuan makanan, barangan penjagaan kesihatan dan juga menyediakan tempat pelindungan. Antara tindakan proaktif yang telah diambil ialah beri tindak balas kepada aduan rakyat. Sebagai contoh pada 14 April yang lalu Laksana telah menerima email dari saudara Ismail Yang berasal dari Ipoh, Perak Ini berkat berkaitan rayuan keperluan barangan asas Email tersebut telah dipanjangkan kepada KPWKM Dan juga Jabatan Kebajikan Masyarakat Ipoh Yang telah membantu menghantar bantuan bakul makanan pada 16 April So terima kasih KPWKM dan juga JKM atas tindakan segera. Saudara dan saudari yang dihormati, seperti yang dikongsi oleh yang amat berhormat Perdana Menteri sebelum ini, pakej prihatin ini bertujuan untuk membantu rakyat dan perniagaan untuk tempoh selama 3 hingga 6 bulan dalam menghadapi cabaran wabak COVID-19 ini. Kerajaan telah pun memulakan usaha untuk merangka pelan pemulihan semula ekonomi dalam jangka masa pendek, serhana dan panjang. InsyaAllah, pelan pemulihan ekonomi ini akan dapat menjana pertumbuhan ekonomi negara demi kesejahteraan rakyat. So we have embarked on a plan towards short, medium and long term economic recovery. We are in the midst of engaging with stakeholders to ensure that plan is robust and comprehensive the support of all segments of society is important in making the plan a reality and a success sesungguhnya kerajaan akan memerlukan usaha sama dan juga sokongan daripada sektor swasta dan juga setiap lapisan rakyat untuk memastikan ekonomi akan dapat dibangunkan dengan segera cabaran yang kita hadapi adalah amat besar tetapi kita mampu atasi jika kita bersatu insyaallah Sekali lagi, terima kasih kerana bersama saya pada hari ini. Izinkan saya akhiri laporan laksana yang ketiga ini dengan serangkap dua pantun. Anak harimau di tengah hutan, lincah bermain tertusuk duri. Rakyat sabar hadapi cabaran, kerajaan setia tunaikan janji. Anak harimau tertusuk duri, mengalah tidak merendah riba paket prihatin demi ekonomi kesejahteraan rakyat tetap utama akhir kata stay safe dan buat warga muslimin dan muslimat selamat menjalankan ibadah puasa wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih